IRL merupakan sebuah makmal berpusat yang diuruskan dan dipantau sepenuhnya oleh Pusat Urusan Makmal Universiti PPMU yang bernaung di bawah Jabatan Timbalan Naik Kanselor Penyelidikan dan Inovasi. UIRL mula beroperasi pada tahun 2013. Tujuan utama penubuhan UIRL adalah untuk menyediakan dan mendapatkan peralatan saintifik secara berpusat. Misi ialah untuk diiktiraf di peringkat antarabangsa sebagai perkhidmatan makmal pengajaran dan penyelidikan bertaraf dunia dalam bidang sains dan kejuruteraan. Manakala misi ialah untuk menyediakan perkhidmatan makmal yang berkualiti untuk analisis, ujian sains dan kejuruteraan serta khidmat nasihat kepada pelajar, penyelidik dan masyarakat dengan menggunakan peralatan terkini melalui tenaga pakar yang kompeten dan komited. UIRL terbahagi kepada beberapa unit makmal yang memfokuskan bidang penyelidikan yang berbeza. Yang pertama, Chemical Analysis Laboratory. Yang kedua, X-ray and Thermal Analysis Laboratory. Yang ketiga, Microscopy and Imaging Laboratory. Yang keempat, Mass Spectrometry and Molecular Spectroscopy Laboratory. Yang kelima, Micro Nano Fabrication and Machining Laboratory. Yang keenam, Nuclear Magnetic Resonance
Laboratory. Yang disebutkan tadi, kami menggunakan alatan penyelidikan tercanggih untuk memberikan hasil ujian dan analitik yang berkualiti tinggi mengikut kehendak pelanggan. Kami amat mengalu-alukan anda untuk menggunakan perkhidmatan analitik GIRL. Sila layari laman sesawang rasmi kami yang terdapat di kotak deskripsi di bawah untuk info lebih lanjut. Terima kasih kerana sudi menonton video.